Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum? Atamanna lakum fi sihatin wa afiyatin daiman. Al-an yawmus sulasa ma'akum al-an Ustazah Su'aida. Hayya naqra ad-du'a qabla ad-darsi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wanshur alayna min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Alhamdulillah. Al-an iftah kitab akla li safil khamis safhah wahid wa inshrun tahta mawda adabut tilmizi ma'a ustazihi. Ikut Ustazah baca dan garis isi-isi penting ya. Awalan, an yuhibba ustazahu wa yahtarimahu. Sanian, an yash'ura ustazahu ka'abin wa ummin lahu. Salisan, an yuti'a kulla awamirihi minal hasanati. Rabi'an, an yastami'a jayyidan hina yukallimuhu ustazu. Khamisan, an yusallima alaihi indal liqaihi. Okey, tengok makna dia. Adab-adab seorang pelajar terhadap ustaznya. Tahu dah ustaz ni tak? Ha, siapa? Ha, ustaz ni termasuklah guru-guru ya. Iaitu orang yang mengajar kita. Ha, tu semua rindu tak ke ustaz-ustazah? Ha, tentu rindu tak. Ha, Ustazah pun gitu juga rindu kantung semua. Yang pertama, seorang pelajar hendaklah menyayangi dan menghormati guru. Okey, antum kena sayang dan hormat guru. Ha, jangan antum benci kepada guru eh. Jangan antum pilih guru-guru tertentu je sayang. Ha, antum kena sayang belaka kepada guru-guru. Yang kedua, antum kena anggap mereka seperti ayah dan ibu. Ha. Antum anggaplah guru tu sebagai ayah dan ibu. Kalau ada apa-apa masalah, beritahulah kepada guru. Yang ketiga, mentaati segala suruhannya daripada kebaikan. Segala suruhan guru tu yang baik-baik semua kena patuh. Contohnya, guru suruh buat kerja sekolah, antum kena buat. Guru suruh solat, mengaji, ini semua antum kena buat. Yang keempat, mendengar baik-baik ketika guru bercakap. Ni semasa guru sedang mengajar tu, antum kenalah dengar apa yang mereka ajar. Antum kena beri perhatian. Barulah cepat faham. Yang kelima, memberi salam ketika berjumpa, iaitu ucap assalamualaikum di mana saja antum jumpa guru tu, kecuali lah tanda ada boleh beri salam. Jumpa mana-mana, di pasar, di masjid, di taman. Okey, antum, Ustazah harap antum semua faham dan boleh mengamalkan adab-adab ini terhadap guru-guru antum. Minggu ni Ustazah nak antum hafal dan amal adab-adab ini terhadap guru-guru. Dan hantar hafalan di talian Ustazah 014-309-7275. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.